Jam 12. Jam 12 nampak apa? Ha. Oh, dah korang baca dah belum? Baca dah. Ah, okey. Thank you, bye bye. Mun bulu tu no white no white way tu ada this side. Jaga bagi wala tai lu kau ni. No white mi ya no mo a di lu. No white nak nak again. Ada piang ye. Alu piang Jangan wela. Tela. Ya.